Qala al-musannif rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Allah itu bukan Tuhan. Nama dia. Banyak nama dia. Tapi yang mustajab sekali, Ya Hayyu Ya Qayyum. Nama dia. Guna itu. Ar-Rahman. Tuhan yang Rahman. Apa dia Rahman? Pada yang kata boroh. Tuhan yang bersifat boroh. Tak kedekut. Itu Rahman. Tapi terjemah selalu yang duk baca, yang pemurah lagi penyayang. Banyak lagu tu lah. Tuhan yang pemurah lagi penyayang. Lagi murah tu lah terjemah. Terjemah yang betulnya, Tuhan yang boroh dan kasih sayang. Rahman tu makna boroh. Boroh macam mana? Macam mana rupa? Siapa duk bagi rezeki dalam dunia ni? Siapa dia bagi rezeki dalam dunia? Hak siapa dia? Hak dia semua. Orang kafir biasa semua. Biasa semua Tuhan orang kafir. Dia makan hak apa? Ambil makan kedarah bila. Tuhan boroh. Sifat tu. Boroh ambil lah. Orang kafir. Kalau kita ni jadi Tuhan. Setegur air tak bagi minum kafir. Pasal hak tak sembah aku. Nak makan hak aku. Tuhan Rahman. Boroh ambil. Tu Rahman. Sifat tu ada pada Tuhan. Tak kedekut. Fahamlah Rahman. Pemurah, penyayang. Pemurah tu payah faham. Mana pun boroh. Rahman tu Tuhan bersifat boroh. Tak sayang, tak kedekut. Musuh-musuh dia tu makan kedarah hak siapa dia. Bisa semua Tuhan kafir. Nanti makan hak siapa? Kan Tuhan makan kedarah bila? Sifat Tuhan boroh. Tak sayang. Ar-Rahim, kasih sayang kepada hamba-hamba yang beriman. Ha, macam kita ni. Ha, dia kasih sayang. Dia, kalau jatuh neraka pun dia warna. Pasal dia beriman. Orang kafir tak? Tapi, ha, itu makna Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Kemudian kelebihan Bismillah. Kelebihan dia. Siapa-siapa baca Bismillah. Sama banyak dengan huruf Bismillah. 786 huruf Bismillah. Huruf Bismillah tu 786 huruf. Siapa-siapa baca Bismillah sama banyak dengan huruf dia, bagi anak-anak kamu minum, zada balada. Hilang bodoh, cerdik, pintar budak tu. Buat penerganti. Kita minta penerganti kat orang. Kita buat sendiri. Banyak baca apa? Baca Bismillah. Baca banyak mana? Sama banyak dengan huruf Bismillah. Baca banyak tu. Apa dia? 786 kali. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bagi anak haminu. Zadat. Zadat. Baladat. Hilang bodoh. Cerdik. Pintar budak tu. Tu kelebihan. Bismillah. 786. Lebih tak jadi. Kurang tak jadi. Betul-betul tepat. Pegang tasbih. Tak habis. Tak ni tambah lagi. Baca 200 dulu. Malah saat ni baca ulah. Cukup 700. Baca sekali tak dah habis kok. Ada kerja banyak. Baca lah sekat mana dan. Ya elok. Saat ni baca cukup 786 kali. Lagi. Tidak malam. Selalu diganggu oleh hantu syaitan. Tidur malam ada gangguan begitu begini, ha baca. Untuk menyelamatkan diri kita, untuk bawa kertas, buat buku kosong satu, tulis dalam tu yang tulis di kitab. Untuk menyelamatkan diri kita daripada gangguan, bacalah Bismillah sebanyak 41 kali. Bacalah Bismillah sebanyak 41 kali. Jangan lebih dan jangan kurang. Sudah baca, jangan bersembang lagi. Jangan bercakap lagi. Lena selalu.
kalau nak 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 sembang jangan baca lagi, dekat-dekat nak lena tadi. Dekat-dekat nak lena, baca. Baca-baca di lena lah. Gangguan tak ada. Tempat keras lagu mana pun tak. Jadi, kuat gangguan lagu mana pun, baca lah. 41. 21 pun boleh, tapi kurang. Kurang lagi, ada ganggu lagi. Kalau 41, tak ada gangguan. Saya ijazah semua. Amal. Ini cukup senang. Macam-macam ada gangguan malam. Kadang-kadang kita jaga pasal kering bulu-bulu kepala. Takut. Ha, baca. Baca 41. Bismillahirrahmanirrahim. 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 10. Lagi 31. Tidak. Itu kelebihan bismillah. Habis.